السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم؟ صباح الخير. اليوم سنتعلم اللغة العربية للصف الثالث. الموضوع: الوقت كالذهب. الوقت كالذهب. Baik, hari ini kita akan belajar bahasa Arab tahun 3 berdasarkan buku teks pada muka surat 99 dan muka surat 100. Okay, baik. Tajuk yang kita belajar pada hari ini ialah al-waqtu kadh-dhahabi, masa itu emas. Masa itu emas. Okay, baik. Hayya nabda. Astami'u wa uraddidu. Astami'u, saya dengar, wa uraddidu, dan saya ulang. Okay. Saya dengar dan saya ulang. Amsi. Amsi maknanya semalam. Al-yawm, hari ini. Al-yawm, hari ini. Wadan, esok. Wadan, esok. Al-yawm, hari ini. Amsi, semalam. Wadan, esok. Seterusnya, kita tengok contoh. Al-yawm, yawmul ahadu. Al-yawm, yawmul ahadu. Hari ini, hari ahad. Hari ini, hari ahad. Amsi, yawmus sabti. Amsi, yawmus sabti. Semalam, amsi, semalam, hari sabtu. Amsi, yawmus sabti. Semalam, hari sabtu. Ghadan yaumul itsnain. Ghadan yaumul itsnain. Esok hari Isnin. Seterusnya. Al-yawm yaumul thulatha. Al-yawm yaumul thulatha. Hari ini hari Selasa. Amsi yaumul itsnain. Amsi yaumul Isnin. Semalam hari Isnin. Semalam hari Isnin. Ghadan yaumul arbi'a. Ghadan yaumul arbi'a. Esok hari Rabu. Esok hari Rabu. Baik, setakat ini sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Syukran jazilan. Ma'assalamah wa ila liqa'na fi bihadzal qira'ah.